Hai, Assalamualaikum. Saya Izwan dari Authentic Ventures Negeri Berhad. Setiap syarikat yang berkembang mempunyai jumlah staff, jumlah pekerja yang banyak. Mungkin melebihi daripada 5 atau 10 orang atau lebih daripada 10 orang. Cuba anda bayangkan bagaimana anda menguruskan semua staff itu termasuk pengurusan klaim. Saya percaya kebanyakan anda masih menggunakan kertas yang di mana staff perlu isi tuntutan klaim dan hantar kepada supervisor. Dengan ini saya ada satu carangan, saya ada satu solusi yang boleh membantu 90% bagi pengurusan klaim bagi staff. Perisian Office Central merupakan perisian direka khas kepada SME dan juga pemenang bagi anugerah NEF Awani Award ibarat dan di mana staff anda boleh menguruskan klaim dengan menggunakan mobile. Anda perlu hanya download mobile apps di Google Play, Office Central. Staff boleh menguruskan dan membuat aplikasi klaim dengan mudah dengan hanya satu klik di handphone dan mengambil gambar resit tersebut. Hantar melalui phone. Cuba bayangkan bagaimana sistem ini boleh menjimatkan masa anda 70%, 90%, bahkan 100%. Jadi apa tunggu lagi? Sila layari laman web di bawah atau hubungi kami di talian tersebut.